tak boleh. Mak tak boleh tinggal dengan aku. Abang pun tahu kan rumah saya kecil. Anak-anak pun ramai. Macam mana Mak nak duduk dengan saya? Takkan nak suruh Mak tidur kat ruang tamu? Abang je lah jaga Mak. Ini pun Mak Abang juga tau. Takkan tak boleh jaga Mak? Aku cakap tak boleh, tak boleh lah. Kau bawa Mak balik, senang-senang aku datang tengok. Tak boleh bang, saya pun sibuk bekerja. Macam mana nak jaga Mak? Kalau susah-susah sangat macam ni, biar aku je lah jaga Mak. Korang ni nama janak jantan. Tapi tak guna. Tinggal dengan Tijah ya. Tijah janji, Tijah jaga Mak. Ya. Mak nak minta maaf sebab banyak menyusahkan kamu. Eh, Mak. Jangan cakap macam tu. Mak ingat tak macam mana Mak susah payah dulu Mak nak besarkan kami semua? Sekarang tanggungjawab Tijah cakap Mak. Tijah balik dulu, bang. Maafkan abang. Mama. Nanti biar besar, ambil jaga mama. Macam mana mama jadi nak kena?